Dan timah ini ialah untuk pastikan bahawa di dalam tempat kerja disediakan keadaan yang sesuai supaya mereka boleh teruskan menyusu anak di dalam keadaan yang baik. Ini termasuk menyediakan tempat-tempat yang khusus supaya ini boleh dibuat dan memberi cuti bersalin yang mencukupi. Tetapi bagi saya dari segi penyusuan bayi itu sangat penting dan ini mesti kita maklumkan kepada semua ibu-ibu untuk menyusukan bayi sekurang-kurangnya untuk 6 months, kan? The first 6 months dan terbaik adalah sampai 2 tahun. Sebab seterusnya membantu mereka mencapai kejayaan dalam penyusuan susu ibu di dalam rumah dan di dalam tempat kerja. Saya ucapkan terima kasih. The first of the elements is how breastfeeding provides medicine. People don't think in those terms. Some of the immunities that are provided can never be given to any child except through breast milk, through the colostrum and the early breastfeeding. There is no competition with regard to that. Para hadirin sekalian, saya ilhamkan tahun ini merupakan tahun yang ke-23 kita menyambut Minggu Penyusuan Susu Ibu Sedunia serentak dengan sambutannya di seluruh dunia. Sebagai akhir kata, saya ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi tahniah dan syabas kepada pihak penganjur iaitu Kementerian Kesihatan Malaysia di bawah pimpinan menterinya yang berhormat Datuk Seri Dr. S. Subramaniam. Saya juga di sini ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan tahniah oleh kerana beliau telah menang dalam election of president for MIC. Jadi tahniah kami semua ucapkan. Dari mata turun ke hati, dari jasa membawa erti, wahai ibu yang disayangi, sesusukanlah anak yang sama-sama kita cintai. Dan sebagai tanda keberhasilan majlis dan segala hormat yang mempersilakan yang amat berbahagia dari Madu Sri untuk memandu sebanyak 3 kali. Di belakangnya ada nombor-nombor telefon yang tuan boleh hubungi jika tuan memerlukan apa-apa bantuan penyusuan.